topik proses penyediaan cubai. Okay, cubai ni berdasarkan buku teks, dia ialah alat daripada kayu atau buluh berbentuk palang atau kayu bercabang tiga yang digunakan untuk menggulung benang emas atau perak. Dia macam tempat pegang benang tu sebelum buat dekat tu. Langkah pertama, kita sediakan 5 kotak. Tapi kita ada kotak, kita guna malam. Langkah kedua je, kita lilit benang emas kecubai secara bersenang. So, kita tak ada benang emas, kita guna benang biasa je. Apa dia? Semua. Dah lilit serentak kan? 5-5. Kan? Itu dia penyediaan cuban eh. Konsep dia. Siapa faham konsep dia? Okay, very good. Oh, marvelous. Cuban, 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 cuban.